Apa kabar? Tuhan memberkati Anda. Hari ini, marilah kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan khotbah bertajuk Ibu Syurgawi dan Kehidupan Kekal. Apabila Tuhan menamatkan 66 buah buku Alkitab, Dia meninggalkan mesej yang sangat penting di hujung. Dia beberapa kali menekankan mesej, jangan tambah atau kurangkan apapun daripada Alkitab. Ini kerana Tuhan telah menunjukkan jalan kekerajaannya melalui Alkitab. Jadi, jika kita menambahkan fikiran ahli falsafah dan pemikir ke dalam Alkitab, fikiran itu akan menghalang kita untuk menerima kehidupan kekal dan memasuki kerajaan syurga. Sebab itulah, kita tidak boleh tambah apa-apa buatan manusia ke dalam Alkitab. Bukan? Mari kita pastikan dulu, sama ada firman seperti itu berada dalam Alkitab. Mari kita lihat buku Wahyu, bab 22, ayat 18. Aku bersaksi kepada setiap orang yang mendengar perkataan-perkataan nubuat dari kitab ini. Sini, kitab ini merujuk kepada Alkitab, betul? Maksudnya, aku bersaksi kepada setiap orang yang mendengar perkataan-perkataan nubuat Alkitab. Jika seorang menambahkan sesuatu kepada perkataan-perkataan ini, yaitu firman yang ditulis dalam Alkitab, maka Tuhan akan menambahkan kepadanya malapetaka-malapetaka yang tertulis di dalam kitab ini. Dan jikalau seorang mengurangkan sesuatu dari perkataan-perkataan dari kitab nubuat ini, yaitu mengurangkan firman Alkitab, maka Tuhan akan mengambil bagiannya dari pohon kehidupan dan dari kota kudus, yaitu syurga, seperti yang tertulis di dalam kitab ini. Tuhan memberi Rasul Yohanes wahyu ini di Pulau Patmos dengan firman tegas bahwa Dia akan menghapuskan hak istimewa orang yang seperti itu untuk mengambil bahagian di syurga. Selain daripada firman Alkitab, pasti tiada cara lain untuk memasuki kerajaan syurga. Alkitab mengajar bahawa Tuhanlah yang menciptakan langit, bumi, dan segala isinya. Dia juga menciptakan kerajaan syurga dan neraka yang kekal. Segala sesuatu diciptakan oleh Tuhan. Jadi, kita tidak boleh tambah atau kurangkan apapun daripada 66 buah buku Alkitab. Kalau begitu, mengapakah kini banyak gereja yang seperti pasir di tepi laut hanya mempercayai Tuhan Bapa dan bukan Tuhan Ibu? Tidakkah ini pelik? Gereja Tuhan mempercayai Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu. Namun, gereja-gereja lain mengajar bahawa Tuhan hanya wujud sebagai Bapa. Jadi mereka ada perbezaan besar dalam kepercayaan dengan kita. Akan tetapi, gereja autentik yang mengambil jalan autentik dari masa gereja awal ialah gereja Tuhan. Rasul-rasul tidak sambut ibadah hari Ahad. Rasul-rasul dan semua nenek moyang iman gereja awal yang mengikut Yesus tidak merayakan Christmas. Namun, kini dunia berpaling daripada kebenaran dan dipenuhi dengan kepalsuan. Jadi seperti ramalan buku Yesaya bab 5 ayat 20. Dunia menfitnah gereja benar yang mematuhi dan mentaati ajaran-ajaran Tuhan. Hari ini, dengan khotbah bertajuk Ibu Syurgawi dan Kehidupan Kekal, mari kita buka buku Galatia bab 4 dulu. Mari kita lihat buku Galatia bab 4 ayat 28. Dan kamu, saudara-saudara, kamu sama seperti Ishak, adalah anak jenis apa? Anak-anak janji. Alkitab merujuk kita sebagai anak-anak janji. Apakah janji yang diberi oleh Tuhan kepada kita, sehingga ia dikatakan begitu? Mari kita lihat buku 1 Yohanes bab 2 ayat 25.
Bab 2 ayat 25 tertulis. Dan inilah janji yang telah dijanjikannya sendiri kepada kita. Sini, nya bermaksud Tuhan. Betul? Inilah janji yang telah dijanjikan oleh Tuhan. Yaitu apa? Hidup yang kekal. Hidup yang kekal bermaksud hidup selama-lamanya. Tuhan menjanjikan kita kehidupan kekal. Jadi, Alkitab memanggil kita apa? Alkitab memanggil kita anak-anak janji. Jadi sini, kita perlu memikirkan perkataan kehidupan. Di bumi ini, ada banyak makhluk yang hidup. Daripada siapakah mereka menerima dan mewarisi kehidupan? Pikirkanlah manusia yang hidup di bumi ini. Binatang, burung di langit, ikan di laut, dan kijang yang berlari di padang. Apabila kita melihat berbagai jenis makhluk ini, semuanya mewarisi kehidupan daripada ibu. Tanpa ibu, dapatkah kehidupan diberikan? Tidak. Sini, kita dapat cari ajaran yang sangat penting. Apabila kita melihat takdir pencipta yang menjadikan segala sesuatu, Tuhan biar semua makhluk hidup menerima kehidupan melalui ibu. Dapatkah kehidupan diberi tanpa ibu? Pada abad ke-21, saintis menjalankan banyak penyelidikan tentang apakah sumber kehidupan. Akhirnya, mereka menemui mitokondria, yaitu faktor kehidupan yang hanya diturunkan oleh ibu kepada anak. Dikatakan bahwa mitokondria ibu sajalah yang diturunkan kepada anak-anak. Pencipta menciptakannya begini. Mengapakah Tuhan pencipta buat proses begini agar kehidupan diturunkan kepada anak-anak? Tuhan menciptakan prinsip untuk memberi kehidupan apabila Dia menciptakan segala sesuatu. Dalamnya ada makna yang tersembunyi. Untuk memberitahu kita prinsip syurga, yaitu dunia yang tidak kelihatan, Tuhan menciptakan semua prinsip kehidupan di bumi seperti itu. Pikirkanlah, ikan di laut, rusa, dan arnab yang berlari di padang. Adakah mana-mana makhluk dilahirkan tanpa ibu? Tiada. Apabila kita melihat semuanya, ada siapa? Ada ibu. Jadi, kita harus tanya sendiri, apakah kehendak Tuhan bahwa tiada makhluk hidup boleh dilahirkan tanpa ibu? Mengenai hal ini, Rasul Yohanes telah menerima wahyu yang sangat penting daripada Tuhan. Mari kita buka buku Wahyu bab 4. Buku Wahyu bab 4 ayat 9. Dan setiap kali makhluk-makhluk itu mempersembahkan puji-pujian dan hormat dan ucapan syukur kepada Dia yang duduk di atas takhta itu dan yang hidup sampai selama-lamanya. Maka tersungkurlah ke-24 tua-tua itu di hadapan Dia yang duduk di atas takhta itu. Dan mereka menyembah Dia yang hidup sampai selama-lamanya. Dan mereka melemparkan mahkotanya di hadapan takhta itu sambil berkata, Ya Tuhan dan Tuhan kami, Engkau layak menerima puji-pujian dan hormat dan kuasa. Sebab Engkau telah menciptakan apa? Segala sesuatu. Dan oleh karena kehendak-Mu, semuanya itu ada dan diciptakan. Tuhan menciptakan segala sesuatu di perkampungan global yang kita nampak hari ini. Dia tidak menciptakannya sembarangan. Tertulis bahwa setiap ciptaan mengandungi apa di dalamnya? Semuanya mengandungi kehendak Tuhan. Kalau begitu, pikirkanlah. Mengapakah Tuhan tidak biar anak-anak dilahirkan melalui bapa? Hanya ibu dan anaknya yang menjadi satu badan melalui tali pusat. Selepas anak itu dilahirkan, tali pusat itu dipotong, bukan? Mengapakah Tuhan menciptakannya sebegitu? Apabila anak-anak pulang dari sekolah, mereka mencari ibu dulu. Bapa-bapa tidak perlu berasa kecewa.
Tuhanlah yang menciptakannya begitu. Sudah tentu, anak-anak suka bapa dan ibu mereka. Tetapi mereka lebih condong kepada ibu. Nampaknya kerana ibu dihubungkan dengan anak-anak, kasihnya bagi mereka pun lebih kuat. Jika Tuhan tidak buat demikian, adakah manusia akan terpelihara? Buku Wahyu bab 4 tertulis, oleh karena kehendakmu, semuanya itu ada dan diciptakan. Kita harus faham takdir besar Tuhan, yang biar kehidupan diberi kepada anak-anak melalui ibu, dan bukan melalui bapa. Tanpa ibu, kehidupan tidak dapat diberi. Saintis berkata bahwa hanya melalui kewujudan ibu, mitokondria yang penting untuk kehidupan dapat diberi kepada anak-anak. Saya bukan pakar biologi, tetapi saintis pada abad ke-21 telah mendapat kesimpulan tentang kehidupan melalui pelbagai kajian dan penyelidikan. Ini ialah kehendak siapa? Kehendak Tuhan. Inilah kehendak Tuhan yang menciptakan segala sesuatu sejak mula. Semua manusia mewarisi kehidupan fisika di bumi daripada ibu fisika. Tetapi kita mewarisi kehidupan rohani daripada siapa? Kehidupan rohani kita bukanlah sesuatu yang datang secara semula jadi. Kehidupan rohani akan diberikan melalui siapa? Mengenai soalan ini, Alkitab memberi kita jawaban. Kejadian bab 1 ayat 26. Berfirmanlah Tuhan, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita. Di gereja-gereja di dunia, orang hanya mengatakan satu Tuhan, yaitu Tuhan Bapa. Alkitab gereja Tuhan dan Alkitab mereka bukannya berbeza. Semuanya adalah sama. Jika hanya ada satu Tuhan, mengapakah Tuhan guna perkataan kita? Tuhan berkata, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita. Perkataan ini sangat penting. Jika Tuhan adalah satu, maka seharusnya tertulis dalam bentuk tunggal. Aku akan menjadikan manusia menurut gambar dan rupa aku. Bukan? Namun, sama ada kita baca Alkitab bahasa Inggris, versi asal bahasa Ibrani, atau mana-mana terjemahan pun, ia tertulis sebegitu. Semuanya tertulis dalam bentuk jamak. Kalian semua, adakah Tuhan tidak tahu perbezaan aku dengan kita? Siapakah sedang berfirman? Tuhan. Tuhan berkata, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita. Maksudnya, Tuhan yang menciptakan semua manusia, bukanlah Tuhan yang tunggal. Kita dapat mencari jawaban yang lebih jelas dengan baca ayat berikut. Ayat 27 tertulis, maka Tuhan menciptakan manusia itu menurut gambarnya. Menurut gambar Tuhan diciptakannya dia. Siapa diciptakan? Laki-laki dan perempuan diciptakannya mereka. Tuhan berkata, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar kita. Lalu laki dan perempuan diciptakan. Mereka ialah gambaran Tuhan. Kalau begitu, adakah kita dapat memahami image Tuhan melalui dua orang yang diciptakan menurut image Tuhan? Tuhan berkata, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar kita dan menciptakan lelaki menurut image lelaki Tuhan. Jadi, manusia kini memanggil Tuhan yang berimage lelaki sebagai Bapa. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu. Inilah ayat pertama doa Bapa kami, bukan? Inilah doa yang diajar oleh Yesus. Ada tertulis, lelaki dan perempuan diciptakan. Jadi perempuan diciptakan menurut image siapa? Lelaki diciptakan menurut image lelaki Tuhan. Kalau begitu,
Sudah pasti perempuan diciptakan menurut image perempuan Tuhan, bukan? Jika image lelaki Tuhan dipanggil Tuhan Bapa, bagaimanakah manusia harus memanggil Tuhan yang berimage perempuan? Dan barulah jawapan itu betul. Tuhan Ibu. Tuhan Bapa dengan Tuhan Ibu berkata, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar kita, lalu menciptakan lelaki dan perempuan. Lelaki dan perempuan bukan diciptakan tanpa menurut image Tuhan, tetapi tepat menurut image Tuhan. Jadi, kita dapat membuat kesimpulan dari penciptaan lelaki dan perempuan. Tuhan ada image lelaki, dan siapa lagi? Melalui buku Kejadian, kita dapat pastikan bahwa image perempuan Tuhan memang wujud. Jika Anda masih gagal cari Tuhan Ibu, meskipun sudah baca semua ini, Anda harus belajar bahasa semula lagi. Image lelaki diciptakan menurut image Tuhan Bapa. Dan image perempuan diciptakan menurut image Tuhan Ibu. Mengenai hal ini, ada orang mungkin bertanya, betulkah ada Tuhan Ibu di surga? Semua gereja di seluruh dunia, sama ada gereja Protestan atau gereja Katolik, hanya berseru kepada Tuhan Bapa dan tidak kepada Tuhan Ibu, bukan? Betul. Alkitab memberitahu kita apa tentang ramalan Tuhan Ibu? Bilakah dia akan muncul? Bukan pada zaman Bapa atau pada zaman anak, tetapi pada zaman apa? Ada masa ramalan apabila ini diberitahu kepada manusia, kerana dia harus muncul pada zaman Roh Kudus yang terakhir. Sebab itulah, dia tidak dikenali sehingga sekarang, tetapi hanya wujud sebagai ramalan dalam Alkitab. Kalau begitu, mari kita pastikan lebih banyak lagi tentang Tuhan Ibu melalui buku Galatia bab 4. Ada orang berkata bahwa, jika kita dapat menunjukkan perkataan Ibu dalam Alkitab, mereka pasti akan percaya. Semua Alkitab dalam bahasa mana-mana negara pun mengandungi ajaran yang sama. Mari kita lihat buku Galatia bab 4. Buku Galatia bab 4 ayat 26 tertulis, tetapi Yerusalem syurgawi adalah perempuan yang bertekad. Dan ialah siapa? Ibu kita. Dalam buku Matius bab 6 ayat 9, Yesus jelas merujuk kepada Tuhan dan berkata, karena itu berdoalah demikian, Bapa kami yang di syurga. Namun, siapa disebut dalam buku Galatia bab 4? Tetapi Yerusalem syurgawi adalah perempuan yang bertekad dan ialah ibu kita. Ibu kita memang wujud. Jadi ada perkataan, ibu kita. Sini, orang yang akan diselamatkan dirujuk sebagai kita. Jadi, orang yang akan diselamatkan harus mempercayai Tuhan Ibu. Jika Tuhan Ibu tidak wujud bagi orang yang akan diselamatkan, maka perkataan ibu kita harus dibuang dari Alkitab. Namun, Alkitab berkata apa? Jangan tambah atau kurangkan apa-apa pun daripada firman ini. Bukankah Tuhan biar semua yang diperlukan demi keselamatan direkodkan dalam Alkitab melalui nabi-nabi? Kita memang ada siapa? Sama ada buku Kejadian bab 1 atau buku Galatia bab 4. Kita memang ada ibu syurgawi, yaitu ibu kepada roh kita. Sebab itulah, apabila Anda datang ke gereja, Anda memanggil ahli lelaki saudara dan ahli perempuan saudari. Banyak orang berfikir, mungkin itu ialah gelaran di gereja. Bukan. Itu bukanlah hanya gelaran di gereja. Kita betul-betul ialah saudara dan saudari. Siapakah yang mengajar kita hal itu? Orang yang didorong oleh Roh Kudus merekodkan semua hal ini dalam Alkitab. Dan Tuhan sendiri pun membuktikannya. Mari kita lihat buku 2 Korintus bab 6 ayat 17.
Sebab itu keluarlah kamu dari antara mereka, dan pisahkanlah dirimu dari mereka. Firman Tuhan. Dan janganlah menjamah apa yang najis. Maka aku akan menerima kamu, dan aku akan menjadi apa? Bapamu. Tuhan akan menjadi Bapa kita. Dan kamu akan menjadi apa? Anak-anakku laki-laki dan anak-anakku perempuan. Alkitab bahasa Inggris juga tertulis. Anak lelaki dan anak perempuan. Kamu akan menjadi anak-anakku laki-laki dan anak-anakku perempuan. Demikianlah firman Tuhan yang Maha Kuasa. Alkitab membuktikan bahawa Tuhan yang Maha Kuasa berkata, Aku ialah Bapamu, dan kamu ialah anak lelaki dan anak perempuanku. Kalau begitu, siapakah yang harus melahirkan anak lelaki dan anak perempuan? Pasti ada Dia yang memberi mereka kehidupan rohani. Jika kehidupan fisika di bumi ini diberi oleh ibu fisika, maka kehidupan kekal roh kita pasti harus diberi oleh ibu syurgawi, yang tidak dapat diberikan tanpa ibu rohani. Kini, ada banyak ahli teologi dan sarjana Alkitab. Kalau begitu, mengapakah mereka tidak mengetahui kebenaran ini? Tuhan memang sudah merekodkan kewujudan ibu dalam buku Matius dan banyak firman yang lain. Dia menetapkan masa ramalan untuk menyatakan kebenaran ini pada akhir zaman. Pada hujung hari ke-6 penciptaan 6 hari. Dalam arti kata lain, siapakah akan muncul pada hujung kerja penebusan 6,000 tahun? Tuhan Ibu yang dirawakan akan muncul untuk memberi kita kehidupan pada akhir zaman. Ramalan ini tidak boleh diubah sesuka hati. Kerana Alkitab berkata, apa akan berlaku jika kita tambah apa-apa? Kita akan menerima lebih banyak malapetaka. Menerima malapetaka bermaksud pergi ke neraka. Jika mengurangkan, Tuhan akan mengambil bahagian kita di kota kudus. Maksudnya tidak boleh pergi ke syurga. Maksudnya adalah sama. Sama ada kita tambah atau kurangkan apapun, kita akan pergi ke neraka. Kini, semua gereja di dunia mencari dan berseru kepada Tuhan Bapa. Tetapi Alkitab berkata bahwa kita harus pergi kepada siapa? Tuhan sudah berjanji bahwa apabila anak-anaknya kembali kepada ibu Yerusalem syurgawi, mereka akan menerima kehidupan kekal. Jadi, Rasul Yohanes juga nampak babak apabila Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu muncul. Mari kita buka buku Wahyu bab 22. Buku Wahyu bab 22 ayat 17 tertulis. Roh dan pengantin perempuan itu berkata, sini, Roh Kudus merujuk kepada image lelaki Tuhan. Dalam arti kata lain, Tuhan Bapa. Siapakah pengantin perempuan? Pengantin perempuan, dia ialah pengantin perempuan Tuhan Bapa. Jika dia ialah pengantin perempuan Bapa, kita harus panggil dia apa? Ibu. Mari kita lihat ayat 17 sekali lagi. Bapa dan Ibu berkata, Roh dan pengantin perempuan itu berkata, marilah. Dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, marilah. Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang. Dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil, apa? Air kehidupan dengan cuma-cuma. Tanpa ibu, kehidupan tidak dapat diberikan. Dalam buku Kejadian bab 1, Tuhan berkata, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita. Jadi kehidupan kekal diberi oleh roh dan pengantin perempuan yang berkata, barang siapa mahu, datanglah kepada kita dan mengambil air kehidupan dengan percuma. Ini bukanlah sesuatu yang boleh kita tambah atau kurangkan sesuka hati. Jika kita mempercayai Tuhan, kita tidak boleh tambah atau kurangkan apa-apa daripada firman ini. Kalau begitu, semua manusia harus dengar Ibu Syurgawi yang memanggil dan membimbing manusia ke jalan kehidupan. Pekerjaan Tuhan Bapa serta penciptaan langit dan bumi sudah diketahui oleh orang ramai. Ada tertulis bahawa
Tuhan Ibu akhirnya akan muncul pada hujung 6.000 tahun. Di Korea dan negara-negara barat, wanita tiada hak untuk mengambil bahagian dalam pengundian sebelum masyarakat moden. Namun pada zaman ini, wanita semakin menonjol dan terus mengatasi lelaki. Saya berfikir, Tuhan sedang memberitahu seluruh dunia tentang kewujudan ibu. Sebelum masa ramalan untuk ibu syurgawi muncul, hanya lelaki memegang kuasa dalam komuniti global. Di Korea, dulu setiap rumah ada papan nama. Atas papan nama, hanya tertulis nama bapa, manakala nama ibu dan anak-anak yang tinggal di rumah tidak ditulis. Nama bapa sahaja ditulis sebagai wakil. Jadi, memandangkan hanya nama bapa tertulis di papan nama, adakah hanya bapa yang tinggal di rumah itu? Tidak. Di sana pasti ada ibu, tetapi nampaknya seperti tidak. Dalam Alkitab tertulis, tetapi Yerusalem syurgawi adalah perempuan yang merdeka, dan ialah ibu kita. Baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar kita. Laki-laki dan perempuan diciptakannya mereka. Dalam versi asli bahasa Ibrani, bukankah ada perkataan Elohim untuk menyatakan Tuhan, Tuhan? Kalau begitu, adakah terdapat bentuk tunggal Tuhan dalam Alkitab? Bentuk tunggal juga ada direkodkan. Apabila kata nama tunggal digunakan untuk mengatakan satu Tuhan, itulah El. Mengenai perkataan Israel, El bermaksud Tuhan. Kata nama tunggal Tuhan ialah El atau Eloah. Namun, bagaimanakah Tuhan dinyatakan sebanyak 2.500 kali dalam Alkitab? Tuhan dinyatakan dengan perkataan Elohim. Jadi, bukan hanya Tuhan Bapa yang bekerja. Pada setiap zaman, ada siapa lagi? Sepanjang masa perjanjian lama, Tuhan memberitahu semua manusia bahwa Tuhan Ibu bekerja bersama dengannya dan memberi kita banyak ajaran. Namun, kini banyak gereja berkata, gereja yang percaya Tuhan Ibu adalah pelik. Kita sama sekali bukan gereja yang pelik. Orang yang ingin pergi ke syurga tidak boleh tambah atau kurangkan apapun daripada firman Tuhan. Walaupun Alkitab memang berkata Tuhan Ibu wujud dan menunjukkan perkataan itu, masih ada orang berkata itu bermaksud orang kudus atau ia pasti ada maksud yang berbeza. Namun, Alkitab dan para nabi memang merujuk kita sebagai anak lelaki serta anak perempuan, dan kita memanggil Tuhan Bapa. Pikirkanlah baik-baik, semua gelaran ini digunakan di mana? Ini ialah gelaran dalam keluarga, bapa, anak lelaki, dan anak perempuan. Siapa hilang? Sistem-sistem di bumi ini ialah gambaran dan bayangan syurga. Di dunia yang bagaikan bayangan, bukankah ada ibu juga? Memandangkan ibu wujud sebagai bayangan, mustahil jika ibu rohani kita tidak wujud dalam realiti. Kita sudah pastikan sepenuhnya fakta ini melalui buku Kejadian bab 1, buku Galatia bab 4, sejarah Adam dan Hawa, dan bahkan sejarah Abraham dan Sarah. Melalui ini, kita dapat paham sepenuhnya bahwa kita pasti ada ibu syurgawi. Bukankah Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu kini sedang panggil manusia untuk datang dalam buku Wahyu bab 22 ayat 17? Untuk apa? Mereka berkata, datang dan terimalah kehidupan. Hanya orang yang datang boleh diberi kehidupan. Melalui semua ajaran ini dalam 66 buah buku Alkitab, kita bukan hanya memahami kewujudan Tuhan Bapa, tetapi juga Tuhan Ibu sepenuhnya dan datang kepada Tuhan dengan betul. Dengan harap kita akan memberi kesyukuran, kemuliaan, pujian, dan penghormatan kekal kepada Tuhan Elohim yang membuka jalan keselamatan ke syurga yang kekal. Saya tamatkan khutbah hari ini. Terima kasih.